Pihak penganjur dan mereka yang menyertai perhimpunan haram di ibu negara disifatkan miskin semangat cintakan negara. Perdana Menteri berkata kumpulan berkenaan seharusnya menyambut Hari Kebangsaan Isnin ini dengan mengibarkan jala gemilang walaupun berbeza pendapat dan menghayati sejarah pemimpin terdahulu berjuang memerdekakan negara. Tambah beliau, sikap sedemikian membuktikan kumpulan berkenaan tidak mempunyai nilai kasih dan sayang kepada negara dan hanya memberi gambaran buruk negara kepada masyarakat luar. Cetek sangat ke? Miskin sangat ke semangat patriotik cinta pada negara? Tak faham ke mereka yang negara kita ini telah terbina atas darah keringat perjuang-perjuang kita yang mati terkorban daripada zaman Mat Kila, Tok Janggut, Tok Said dan perjuang-perjuang UMNO, prajurit-prajurit, tentera-tentera, polis-polis kita yang mati syahid menentang komunis kerana apa? Nak pastikan kemerdekaan Malaysia terus kekal di bumi yang bertuah ini. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Datuk Seri Najib mahu semua pemimpin dan anggota UMNO patuh kepada disiplin parti. Beliau yang juga Presiden UMNO menjelaskan, sekiranya semua patuh kepada disiplin parti, UMNO akan terus kukuh dan berkuasa. Malah ujar Datuk Seri Najib, sekiranya berlaku perbezaan pendapat dalam parti, perlu menggunakan saluran yang betul bagi mengelak berlaku perpecahan. Kalau kita ada perbezaan pendapat pun, ada batasnya. Ada, orang kata, ada adabnya. Ada saluran dalam parti. Ada disiplin dalam parti. Kita boleh jaga proses ini supaya bukanlah parti UMNO kita ini tidak membenarkan perbezaan pendapat. Saya bersikap terbuka sebagai presiden parti. Tapi saya nak jaga bahawa kita mesti patuh kepada disiplin parti kerana organisasi yang berdisiplin akan berjaya dalam perjuangan. Datuk Seri Najib sebelum itu berucap pada Majlis Perwakilan UMNO bahagian Jerantut di Dewan Majlis Daerah Jerantut di Jerantut, Pahang. Turut hadir Pengerusi Perhubungan UMNO Pahang, Datuk Seri Adnan Yaakob dan Ketua UMNO bahagian Jerantut Ahmad Nazlan Idris. Pada majlis itu, pemimpin dan anggota UMNO bahagian Jerantut turut melafazkan ikrar akan menyokong penuh kepimpinan Datuk Seri Najib selaku Perdana Menteri dan Presiden UMNO. Pada majlis sama, beliau telah meluluskan peruntukan naik taraf Hospital Jerantut dalam RMK11 serta memperuntukkan RM5 juta bagi gantian penuh asrama di Sekolah Kebangsaan Kuala Sat di Jerantut.